Assalamualaikum. Salam sejahtera. Seperti biasa, anda sedang menyaksikan ya. Road to Success SPM 2020. 2020. Bersama kami, saya Ahmad Nazri. Saya Afiq Syazwan. Yap, dan hari ini Afiq. kita ya. nak belajar subjek apa pula. ini merupakan subjek elektif. Hmm. mungkin kepada pelajar-pelajar yang mengambil subjek ini boleh memberikan fokus. Sebab hari ini kita fokus kepada teknik menjawab SPM Pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah. Yap, tapi sebelum itu Afiq, seperti biasa kita belum menang lagi. Eh? ya. Eh. Ingat sentiasa patuhi SOP yang diberikan oleh pihak kerajaan. Saya hmm. basuh tangan, jaga sesama orang kata di antara kita berdua ni ini. Jarak, jaga jarak. Jaga satu meter. Kemudian kepada ada pelajar-pelajar yang sekarang dah bersemuka bersama dengan guru-guru dan juga kawan-kawan. Mm. Kalau nak pasal di grup, ingat pelituk muka jangan lupa. Ya, yeah. okay. alright. Baiklah, tak banyak masa lagi. Jom kita jemput katanya guru cemerlang ni daripada mm. SMK A Segamat, Segamat Johor. Siapakah beliau ni Afiq? Ya, yeah. inilah dia kita bersama dengan Ustaz Muhammad Nazom. Ah, dipersilakan. dipersilakan. Assalamualaikum Ustaz. Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat. Sehatnya Ustaz. Terima kasih banyak-banyak. Biasa je. Biasa je. <laughs> Okey Ustaz, saya pasti ramai dah tak sabar-sabar macam mana kita nak menjawab soalan hmm. bagi kertas pendidikan Al-Quran dan juga Al-Sunnah. Dipersilakan Ustaz Nazom. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Pak Akmal. Jadi untuk subjek pendidikan Al-Sunnah ini sebenarnya subjek yang seronok subjek yang biasa kita makan di depan kita yeah. dan subjek yang boleh kita skor untuk dapatkan A dalam SPM okey okay. okay, afi dan anak, anak sekalian yang di rumah mm -hmm. okey matlamat al-quran sunnah tu sebenarnya apa subjek kita ialah untuk mendidik anak-anak tentang al-quran dan as-sunnah mm -hmm. dan ilmu yang berkaitan dengannya untuk membentuk peribadi jati diri seorang muslim yang berilmu, beriman dan bertakwa. Okey, itu matlamat kita pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah. Jadi ustaz boleh mulakan sesi pembelajaran okay, kita pada Okey, seterusnya. Hidup. Kita okay, tengok sama-sama. <coughs> Tadi ialah matlamat umum. Yeah. Okay. Jadi sekarang ini objektif. Kita mendalami setiap bidang dalam pendidikan Al-Quran Sunnah. Mm -hmm. Pertama sekali, kita dapat membaca, mengamal dan menghafaz Al-Quran dan As-Sunnah. Al yeah. Dari, dari segi bidang mm -hmm. pengajian Al-Quran dan pengajian Al-Hadis. Mm -hmm. Okay. Seterusnya, yang kedua, untuk bidang Ulum Al-Quran. Kita akan memahami setiap bahagian Al-Quran dan As-Sunnah. Al mm -hmm. Okey, yang ketiga ialah bidang Uh, akhlak Islamiah kita dapat mengamalkan akhlak Islamiah dengan sempurna. Yang keempat ialah mempelajari perkembangan tamadun Islam dan yang seterusnya juga ialah mengenal dan mencontohi tokoh-tokoh sajana Islam. Dalam dunia Islam ini, banyak tokoh-tokoh ya. yang boleh kita pelajari dan kita kagumi dan kita orang kata mengambil inspirasi daripada mereka untuk kita bertambah cemerlang dunia dan akhirat. Baik. Secara umumnya tengok kita ada enam bidang. Mm -hmm. Maksudnya enam bidang yang kita pelajari pertama pengajian Al-Quran kedua ulum Quran ketiga akhlak Islam, Islam. yang keempat tamadun Islam, Islam. yang kelima Afiq? Ah, saya tak ulum, hadis. ulum hadis dan yang keenam ialah pengajian, pengajian, -Hadis. pengajian hadis. Terima kasih. Jadi inilah kita yang kita pelajari dalam bidang yang kita belajar dalam subjek hmm. pendidikan quran sunnah. Baik, seterusnya, bila kita nak pre-selfit hmm. dan juga akmal, hmm. apa yang perlu kita fokuskan? Hmm. Setiap bidang tu ada dia punya uh, orang kata yang kita perlu fokus. untuk so, kita yeah. nak skor kan. Yeah. Okey, untuk pengajian al-Quran, kita perlu memahami dan juga kita perlu menghafal sebab nuzul ayat. Oh, Okey. Contoh kata 5 ada 5 tajuk. Hmm. Tajkata pada empat, empat 4 tajuk. Kita perlu uh, orang kata mesti ingat sebab hmm. pembina soalan akan tanya di situ sebagai satu soalan. Hmm. Kedua, hukum tajwid dan cara bacaan. Hmm. Macam uh, izhar, ikhfa mesti kita tahulah hmm. cara bacaan, hukum dan sebagainya. Hmm. Kemudian inti syarik ayat, kefahaman ayat, pengajian daripada ayat. Itu untuk bahagian pengajian Quran. So, kita kena mendalami lah supaya kita dapat skor dengan baik dalam subjek kita untuk Quran Sunnah. Hmm. Yang kedua, ulum Quran. Apa yang perlu kita fokuskan? Kita-kita kita membaca dan sebagainya, pengertian istilah dan uh, dalam ulum Quran iaitu Al-Quran apa maksud dia? Mesti depan ialah kalamullah bermujizat. So okay. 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 Kemudian uh, ulum Al-Quran, maksud dia ialah di depannya mesti ada satu gagasan ilmu. Kalau mujizat, mesti ada perkara luar biasa. Ini semua ialah yang perlu dihafal sama dalam buku teks untuk yeah. dapat markah dua 2 lah. Mm. Kalau fik jawab contohnya di luar daripada ni, mm. maka dia akan dapat satu per dua ataupun kosong. Oh. Ah, ha, okay. dia dia tak boleh luar daripada itu. Okey. Kemudian sejarah pengkembangan ulum Quran daripada zaman Nabi SAW, bagaimana Quran itu diturunkan ya. Okay. Yeah. Okay. Kemudian bagaimana Rasulullah menyebarkan mm -hmm. contohnya dalam bacaan solat, okey, mm -hmm. ataupun dia menghantar utusan mengajar Quran dan sebagainya. Yeah. Okey, zaman sahabat ada tiga zaman yang penting. Yeah. Zaman Sayyidina Abu Bakar, zaman Sayyidina... Uh, Osman, Uthman zaman Zain Ali semua tu hmm. memang ada dia punya ciri-ciri dia yeah. dan fakta-fakta uh, yang perlu dihafal lah okay. kemudian uh, zaman Umayyah dan Abbasiyah hmm. zaman Abbasiyah lah ilmu-ilmu Quran ini tersebar dengan Luas. luasnya dan banyak ilmu yang lahir contohnya ilmu tafsir ilmu balaghah khusus dipelajari untuk kita memahami Al-Quran itu sendiri Baik. kemudian ada juga perbezaan antara istilah seperti mauna irhas dan sihir Okey makun ni lah perkara luar biasa yang berlaku kepada manusia biasa. Okey. Mm -hmm. Jadi semua tu memang kita kena tahu maksud dia, kita kena hafal maksud dia mm -hmm. untuk dapat skor dengan baik dalam bahagian ulum Quran. Okey. jangan laju sangat. Okey. Ah uh, ni nak tanya juga yang ilmu balaghah Ah, apa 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 sebenarnya? ilmu balaghah dalam bahasa arab mm -hmm. tetapi termasuk juga boleh dikategorikan sebagai ilmu dalam al-Quran juga oh, so ok. itu di antara yang tersebar ataupun yang dikaji oleh al-Quran dalam dalam zaman Abbasiyah ini okey mm. okey okay, seterusnya ialah ciri-ciri istilah berkaitan ulum al-Quran Al macam makiyah ada ciri dia mm. contohnya ayat dia pendek mm -hmm. okey kemudian madaniyah Okey, panjang. dipanjang hmm. tentunya kan. Kemudian mujizat, Hisi maknawi. hisi tu yang nampak. Okey, yang maknawi, tak nampak macam Al-Quran, dia kena baca, kena faham baru dia boleh. Okey, kalau mujizat tadi hisi tadi macam tokkan Nabi Musa hmm. menjadi ular, itulah yang kita nampak, dia hmm. hisi. Itu untuk bidang ulum Quran. So, Akmal dengan Afiq memang kena baca, right. memang kena hafal yang untuk ini ada di dalam buku teks. Yes. Okey. Okey, kemudian yang ketiga ketigilah pengajian hadis. Okey, kita akan belajar hadis. Okey, kita kena tahu sebab urut hadis. Sebab nuzul hadis contohnya kan. Hmm. Lepas tu kita kena hafal juga hadis tersebut dan pengertian dia. Kita hmm. kena hafal matan dia dan maksud dia. Supaya dalam periksa ada empat markah. Okey, iaitu potongan hadis. Mm -hmm. So kita kena jawab dengan tepat dengan okay. cara menghafal hadis tersebut. Tak mm -hmm. panjang, pendek saja. Pendek mm -hmm. di hadis tu, tak panjang. Jadi kita memang kena hafal, okey. Okay. Kemudian kefahaman hadis dan pengajaran daripada hadis. So apa yang yang kita boleh ambil pengajaran, mm -hmm. kita tatbikkan dalam kehidupan kita. Kita amalkan dalam kehidupan kita. Jadi subjek ni subjek yang mudah sebenarnya Sebab apa? Kita biasa mengamalkannya. Baca yeah. Quran, kita baca Quran setiap hari, betul tak? Yeah, okey, hadis biasa kita dengar. Okey, kemudian hadis pun kita biasa baca di rumah contohnya, okey dan sebagainya. Oh. Ini siapa yang pada anda yang mengambil <coughs> subjek ini kalau mereka faham dengan konsep ini dan menghafal insya-Allah ustaz eh, insya mereka Allah. dapat menjawab dengan jayanya Al-Quran dan As-Sunnah ni dia mempelajari lebih mendalamlah dari segi sejarah Islam, yeah. tamadun Islam, Betul. Okey, dan ada tiga lagi. Ulum hadis pula, okay. pengertian istilah dalam ulum hadis seperti sanad iaitu rangkaian perawi hadis, uh -huh. seperti matan lafaz hadis, hadis sahih, hasan dan sebagainya. Uh -huh. Sejarah hadis dan ulum hadis. Okey, perbezaan antara istilah, uh -huh. sanad matan tu apa beza dan sebagainya kan? <coughs> Okey, hukum beramal dengan hadis, hadis sahih boleh tak beramal? Memang uh -huh. kita wajib beramal hadis sahih kan? Uh -huh. Jadi kita kena tahu mana hadis yang doaif, yang palsu dan sebagainya kita kena ketepikan uh -huh. dalam kehidupan kita. Okey, kemudian sunan sita metodologi penulisan kitab. Bagaimana ulama-ulama dahulu hmm. menulis kitab Sahih Bukhari dan Muslim dan sebagainya. Hmm. Okey, seterusnya akhlak Islam. Okey, konsep dan pengertian. Contohnya adab berjiran, adab bermusafir dan sebagainya, hmm. kita kena tahu konsep dia, pengertian dia. Hikmah dan kelebihan. Kenapa kita kena bermusafir? Hmm. Untuk melihat orang kata keindahan alam. Contohnya hmm. kan Okey, kemahiran membuat aplikasi. Okey, bila kita melihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang kita rasa? Tambah iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So itu yang kita nak bila kita baca, kita menghayati, kita melihat kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya, tamadun Islam. Islam. Ya. Yeah. Inilah dia sejarah. Ah, Islam. jadi kita mendalami dalam bidang ini, okey, sejarah peribadatan Islam, ada pengetahuan pemahaman, kesan, faktor dan aplikasi. Ini kepada tiga kerajaan yang kita belajar. Hmm. Kerajaan Aceh, Samudera Pasai dan Kerajaan Melaka. Hmm. Okey. Kemudian tokoh, kita belajar tokoh juga. Tokoh hidup. contohnya lah, riwayat tokoh hidup, pendidikan, sumbangan aplikasi. Tokoh ni Afiq Lakman, uh, kita kena tahu nama penuh tokoh, hmm. kitab dia yang paling glamour, uh hmm. okay, dalam tokoh tu bidang apa. Oh. Ha, ah. Hmm. Okey. Ini siapa yang tak baca atau menghafal ni, Ustaz saya pasti mereka tenganga ni ada pertanyaan <laughs> jawab betul tak Ustaz? Uh, bila nak skol kita uh -huh. kena fokus. Yeah. Okey. Okay. Bila kita fokus anak-anak hmm. sekalian kita akan menjadi dengan cemerlang lah. Mm -hmm. Jadi yeah. kita memang kena baca tidak ada cara lain melainkan kita kena buka hmm. buku kita kena baca kita kena hafal untuk kita dapat A dalam hmm. SPM. Bayar, yeah. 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 Insya Allah. Okey Ustaz, jom kita sambung seterusnya. Okey, seterusnya ialah format pentaksiran CJ pelajar Malaysia. Maksudnya, kita dah bentangkan tadi matlamat, objektif, bidang dan sebagainya. Okey, untuk peperiksaan kita, apa dan bagaimana kita nak jawab dan sebagainya kan? Kita dulu kertas, kertas pertama ialah 5227 stroke 1 yang kita bincangkan sekarang ni okey okay, iaitu instrumen dia ialah objektif dan subjektif hmm. okey kemudian yang kedua jenis item ada dua bahagian Rafiq dengan Akmal bahagian ni ialah aneka pilihan a b c d okey hmm. dah ada jawapan tu pilih je hmm. tapi tak tak kalau tak baca tak boleh jaga jawab ha, yes nanti tertembak diri sendiri <laughs> yeah. okey hati-hati okey bahagian b ujian subjektif iaitu respon terhad, respon terbuka contoh jelah bila kita katakan Uh, ...sebut kita contohlah hmm. uh, rukun puasa. Hmm. Ada berapa rukun puasa? Ada dua. Bukan. Tak boleh kata tiga, empat. Salah. Hmm. Dia mesti itu saja. sahaja. Okay. Hmm. Kemudian bila terbuka, respon terbuka ialah soalan kebat. Soalan berfikir aras tinggi. Okay. Kemudian bilangan soalan, bahagian A ada 20 soalan objektif. Okay. Bahagian B ada enam soalan subjektif. Pilih empat sahaja. Jumlah markah 100 Okey, tempoh ujian 2 jam 30 minit. Okey, dan wajaran ialah bagian A tadi 20 markah, bagi B ialah bersama 100 markah. Okey, okay. okay. jadi usah harapkan okay. bekal fik dan kemas saja, anak-anak di rumah sana juga yeah. semua calon dapat memahami perkara ini dengan jelas, mudah-mudahan kita bersedia dengan lebih kemas lagi untuk mendapatkan kecemerlangan yang terbaik dalam hidup kita insya-Allah. Ustaz, saya minta maaf kalau nak tanya. Yang saya dapat lihat di situ, hafazan surah yasin dan surah Sajdah. Ini adalah surah pilihan? Ah, Ke mereka ini, kena menghafal atau macam mana? Ini ketah dua. Oh. Ketah dua, kita memang kena hafal. Sebab Ustaz akan tebuk. Hmm. Satu tempat surah yasin, satu, tebuk, satu tempat surah sajda. Oh. Maknanya, Afiq kena sambung, Akmal kena sambung. Kalau tak dapat sambung, tolak markah. Oh. Ah. Okay, Maksudnya dekat baik. sini wajib lulus di sini. Wajib ambil. Siapa uh, ambil SPM, uh -huh. tak ambil ketah dua, tak lulus. Hmm. Dia kena repeat semula paper. Hmm. Okey. Oh. So kita dua ni dia ada apa? Ada hafazan dan bacaan, bacaan. iaitu bacaan ayat, okey, Uh, dan juga hanis tadi itu kita kena baca tanpa baris. Mm -hmm. Okey. Kemudian oh. hafazan tadi surah yasin dan sejadah oh. akan ditebuk tadi kan. Ustaz mm -hmm. akan tebuk satu tempat bernilai 30 markah. Mm. Surah yasin 30, surah 30 bersama 60 tambah bacaan hadis 10. Mm. Okey dan juga bacaan ayat 30 bersama 100 markah. Dan pelajar wajib ambil kertas 2. Mm. Kalau tak ambil tahun ni peksa dia kena repeat semula. Oh, Walaupun jenis. mereka mempunyai kertas satu. Ya. Ha, jadi Ustaz, hmm. kalau macam kertas dua ini dilakukan sebelum kertas satu ataupun selepas kertas okay. satu? Uh, untuk pengetahuan, Afid, hmm. sebenarnya sekarang ini uh, semua dah selesai untuk kertas dua. Ah. Sebab dari segi uh, lembaga perpisaan, hmm. guru kena menghantar markah sebelum bulan Ogos. Hmm. Ha itu yang biasalah. Tapi pandemik ni kita kena hantar uh, bulan 12 hari itu. So dah selesai sekarang ni. Ha. Yang perlu bersedia hanya saya yang ini sahaja satu. sekarang. Ha dan saya pasti ustaz juga akan mengajar macam mana teknik-teknik menjawab bagi kertas satu ustaz eh? Ya, okay. betul. Yes. Okay. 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 jadi uh, ustaz sebelum kita nak tahu uh, nak tahu nak dengan lebih lanjut sebab sekarang kita dah tahu tentang format Okey, sekarang mungkin Akmal nak yeah. pergi toilet ke? <laughs> tak ada, tak ada, tak ada. Nak. nak sambung, nak sambung, oh, nak sambung. Berminat, okay, tapi okay, okay. sebenarnya ini adalah waktu untuk kita berehat terlebih dahulu. Ya, yep, kita nak berehat dulu kepada anda semua. Ingat, seperti biasa apa yang kami beritahu kepada anda kita belum menang lagi yep. sentiasa menjaga jarak, pakai pelitup mask, pelitup muka, basuh tangan kita belum menang lagi. Alright, ya. Ustaz kita bertirat dulu boleh ha? Okey, boleh. Mereka Cantik. Alright, kita bertirat dulu. Jangan ke mana semuanya selepas ini dalam road to success SPM, SPM 2020. 2020. Eh, hey, hey, eh, masih nak keluar lagi? Duduk rumah je lah. Ingat, elakkan tiga C. Crowded place. Kawasan sesak, elak confined space, kawasan sempit, elak, close conversation, jaga jarak bila bercakap. Kalau kita elakkan tiga C ini, susah virus nak tersebar. Patuhi SOP, ikut syarat PKPP, lindungi orang berisiko tinggi, jaga penjarakan fizikal. COVID-19 tak pilih mangsa. Awak boleh kena, awak boleh kena. Semua boleh kena. Ingat, sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Alhamdulillah, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama kami. Afiq okey, Afiq? Afiq okey. Saya pasti ramai dah tak sabar macam mana pula kita nak bagikan masa bagi menjawab kertas subjek ini. Ustaz, ya? Ya, betul. Silakan. Okey, uh, Afiq, Dagmar dan anak ya. yang di rumah sekalian. Mm -hmm. Okey, jadi untuk pendidikan kesusni ada 2 jam 30 minit Afiq. Betul. 2 jam 30 minit. Mm -hmm. Okey, kita tengok bagaimana pembahagian masa dia. Mm -hmm. Okey, anak-anak sekalian, okey, masa kita ada 2 jam 30 minit bersamaan 150 minit. minit. Okey, jadi cadangan pembahagian masa anak-anak sekalian, mm -hmm. okey, iaitu bahagian A 20 minit, lebih kurang satu soalan satu minit minit. minit. Okey, bahagian ini pula ada 100 minit secara umum tetapi hmm. pertama sekali ialah kita mesti baca soalan dan juga kita merangka jawapan. Hmm. Yeah. Okey, macam bahasa Melayu, yeah. macam bahasa uh, Inggeris karangan, yeah. kita mesti cari fakta dulu. Betul. Lepas itu contoh baru kita nak mulakan, hmm. bukan terus jawab saja. Jadi untuk kerusuhan sama juga sebenarnya. Soalan pertama, okey, 20 minit itu selepas kita merangka jawapan. Hmm. Okey. Kemudian soalan kedua 20 minit, soalan tiga 20 minit, soalan empat 20 minit. Jadi anak-anak di rumah sana Ustaz Arab pun dapat memahami juga bahawa kita perlu merangka jawapan ya. supaya jawapan kita itu memang orang kata tepat dan berpandu. Hmm. Bukan kita orang kata hanya logik akal saja dalam menjawab. Hmm. Sebab dalam peperiksaan, kita perlu ada uh, orang kata fakta yang tepat. Baik. Ha okey. Kemudian ada kat sini dah 120 markah. Hmm. Jadi dekat uh, bawah sekali ada 30 markah untuk kita menyimak. Jom. Mungkin hmm. ada yang kurang, hmm. mungkin ada yang kosong dan sebagainya, hmm. maka boleh dipenuhkan sebelum kita menghantar kepada pemeriksa, ah, pemeriksa. dan sebagainya ah. Baik. ataupun oh. jadi kepada okay. Jumlah keseluruhannya dapatlah mencukupi 150 hmm. minit. Betul. Jadi tepatlah kita 2 jam 30 minit. Hmm. Ha itu lah. Macam mana pula rupa soalan Ustaz? Okey, kita tengok dulu Fik sebelum tu. Okey, okay, tengok dulu rupa soalan ni. Kertas satu bahagian A. Kan anak, anak sekalian yang di rumah juga. Eh? Okey, kertas satu ada bahagian A, 20 soalan objektif anak-anak sekalian. Jadi, soalan satu hingga empat biasanya bidang pengajian Al-Quran. Al Okey, kemudian soal lima dengan lapan ialah bahagian pengajian Al -Hadis. Sembilan hingga sebelas bahagian ulum, ulum Al-Quran. Dua Al belas hingga empat belas bahagian ulum, ulum Al-Hadis. Al Okey, soal lima belas hingga tujuh belas ialah bahagian akhlak Islamia dan 18 20 ialah tamadun Islam. Islam. Oh, Okey, itu dari si kertas satu untuk bahagian A. A. Mm -hmm. Ada soalan setakat ni? Okey ustaz. Masih okey okay, ustaz. Sebab percaya objektif ini awak boleh Yalah, hmm. Ada pernah guna kendadu tak? Eh tak pernah. Uh, tak <laughs> pernah. <laughs> Jangan. Kita mesti baca buku. Yeah. Macam okay. ustaz boleh faham saya pemikiran tu lah. ustaz eh. Ha? Ustaz Zamat baca muka Muka ya? dadu. <laughs> <laughs> tak apa, janji dapat A. Yeah, yeah. Okey, janji dapat A yang penting mm. kita baca buku. Okey, seterusnya. Bah. Tengok kertas B bahagian B. Ya. Kertas 1 bahagian B, okey, hmm. iaitu 6 soalan, soalan subjektif. subjektif. Okey, soalan 1 ialah biasanya pengajian al-Quran tingkat 5, dia akan twist dengan pengajian hadis tingkatan 4. Oh. Okey, kemudian soalan 2 sama juga. Kalau pengajian al-Quran tingkatan 4, hadis tingkatan 5. Hmm. Itu dua bidang uh, utama yang memang tak boleh tidak memang itulah bidang dia. Satu hmm. dan dua. Okey, soalan 3 ialah bahagian ulum al-Quran Okey, soalan empat ialah bahagian Ulum Al Hadis. Al -Hadis. Soalan lima ialah bahagian Ahlak, Ahlak Islamia. Islamia. Soalan enam ialah Tamadun, tamadun Islam. Islam. Okey, agak-agaklah kalau Afiq dan Ahmad, mana bidang yang paling mudah yang akan dijawab? Ahlak Islamia. Confirm. <laughs> ya yes, saya. Okey, awak jawab bagian apa? Kalau awaklah yang paling mudahlah. Kalau saya, Haa. mungkin saya akan soalan memilih satu ni. Uh, soalan satu, satu dan dua sekiranya kalau Haa. saya membaca dan faham apa yang ada dalam buku teks, Ustaz. Okey, terbaik, terbaik. Tapi kebanyakan pelajar, hmm. dia akan biasanya memilih soalan satu, hmm. soalan dua, dua, soalan tiga dan soalan lima. Okay. Akhla Islamiyah. Ya, yeah. kerana apa? Yeah. Betul, Fik. Sebab mm. itu bidang yang dekat dengan diri kita. Yeah, Setiap hari kita berakhlak dengan akhlak yang mulia. Betul? Yeah, betul. Mengamalkan kehidupan kita dan sebagainya. Yeah. Maka, kita hendaklah mengaplikasikan dalam jawapan kita. Yeah. Jadi, walau bagaimanapun. Mm. Andai katalah Akmal nak jawab semua sekalian enam mm. boleh. Tak ada, tak ada masalah. Kerana apa? Pemeriksa akan mengambil mm. empat yang terbaik daripada apa yang dijawab. Jadi, usah harapkan dapat jawab dengan betul empat-empat empat bidang ini kita akan dapat markah yang baik dalam SPM insya-Allah. Insya-Allah. Seterusnya ialah okey bagaimana untuk cemerlang? Okey, untuk dapatkan A tolak, A dan A tambah, tambah dalam hmm. Quran sunnah ...sebab kita nak cemerlang sekali dapat A. Hmm. Okey. Yeah. Kita ada lima soalan yang wajib dijawab. Iaitu bahagian eh? satu iaitu objektif tadi itulah. Okay. Yang ada yang orang kata dadu tadi itu kan. -a -a. Okay. <laughs> okay. okay. Yang kedua tadi pengajian Quran. Afiq nak jawab. Eh mm -mm. bukan. Akmal, akmal, nak, akmal jawab. nak jawab. Yeah, yeah. Pengajian hadis. Akmal juga nak jawab. Yep. Mm -hmm. Ulum Quran. Kita semua jawab. Mm -hmm. Akhlak. Ah. Afiq ah. jawab. Ah. Jadi ada lima dekat situ. Okay. Kalau lima soalan besar tersebut. Mm -hmm. okay, akmal dengan Afiq dapat empat belas markah. Mhm. Mm setiap satu tu maka dapat 70. Itu basic untuk dapatkan A tolak dalam SPM. Oh. Ha, okay. maknanya kalau 5 bidang tersebut setiap bidang dapat 15 markah, ya, yeah. akan dapat 75, masih lagi dapat A tolak. Okey. Okey, nampak eh. Kalau 16 markah kali dengan 5 soalan dapat 80 markah. Okey, 17 markah kali 5 dapat 85 dan yang terbaik 18 markah kali 5 dapat 90 markah confirm hmm. dapat A. Mhm. Mm A, A+. A+. Tapi anak-anak di rumah dan calon SPM 2020 kita hendaklah bergerak sekarang untuk mencipta kecemerlangan. Jadi inilah dia bagaimana kita nak rasa kita ni boleh cemerlang ataupun tidak. Mm -hmm. Contoh kita dah buat trial contohnya kan mm -hmm. ataupun kita cuba soalan-soalan tahun lepas. Mm -hmm. Cuba tengok bahagian objektif. Mm -hmm. Okey, berapa kita dapat? Kalau kita dapat 14 atas ke atas insya-Allah kita boleh ...adalah bayang-bayang A. Hmm. Tapi kalau objektif kita dapat 10 ke bawah... ...maka kita akan, orang kata, perlu berusaha lagi... Hmm. ...untuk mendapatkan kecemerlangan. InsyaAllah ada masa lagi. Ada masa lagi ada masa yang lagi. boleh kita bergerakkan diri kita ...untuk lebih cemerlang lagi dalam subjek Quran dan... Asuna. Asuna. Okey, dah tanam, dah tanam, dah, dah ni, tanam. tanam. Okey, ha, uh, dah study, dah study, dah study belum? <laughs> dah. Okay. okay. Jadi anak, anak di rumah, tolong pastikan kita study dengan betul. Okey, ikut tips yang Ustaz beri tadi tu supaya kita dapat orang kata mengejar kejayaan dan pastikan subjek yang mudah ini kita boleh dapat A dalam SPM insya-Allah. Hmm. Okey, baik. Okey. Alright. Seterusnya, okay. Ujitnya, Ustaz. Okay. Seterusnya. Ha uh -huh. Okey panduan menjawab pendidikan al-quran dan as-sunnah. Mm -hmm. Okey, tadi kita dah belajar dari segi matlamat, objektif, kertas soalan macam mana, mm -hmm. apa macam mana nak skema markah sebenarnya, mm -hmm. kita yep. pergi kepada panduan. Bagaimana kita nak mempersiapkan diri kita? Okey, pertama sekali, okey, baca Afiq. Okey, mulakan dengan pilih bidang paling mudah. okey, tadi itulah. Mm. Bidang apa, Afiq? Alah. Yes. Bidang apa, Akman? Pengajian Al-Quran. Ya, yeah. sekarang ni uh, tak ada masalah. Bila kita dah baca buku dengan mm -hmm. semua sekali, dengan orang kata dah cukup persediaan, yep. kita boleh jawab bidang yang paling kita suka dulu. Mm -hmm. Okey. Okay. Kan tadi kan empat bidang kan, mm -hmm. termasuk objektif ada lima kan. Yeah. Ini ialah bahagian subjektif. Jadi kita kena tengok bidang akhlak contohnya, mm -hmm. bidang ulum Quran contohnya, bidang soalan satu dan soalan dua. Sebab apa? Mm -hmm. Kita dah lebih bersedia berbanding tamadun dan juga bahagian ulum hadis. Mm -hmm. Jadi pilihan di tangan kita, yang penting study betul-betul betul hafal betul betul mm -hmm. untuk kita mempersiapkan diri kita bagi menjawab perasaan tersebut. Jadi ustaz kalau macam ada sesetengah pelajar tu yang dia dah cukup menghafal tapi dia nak mulakan dengan pengajian al-Quran. Tak ada tak masalah, masalah juga tak asal. ada masalah. Oh. Ini orang kata kita suka yang mana? Pilihan jalan hmm. kita. Tak kira tu, yang penting ada empat yang kena jawab. Yeah. Ha, hmm. tak ada masalah. Okey, seterusnya yang kedua pula. Okey uh usah harapkan yang kedua ni kita kena buat dulu mm -hmm. buat rangka jawapan bahagian B subjektif dahulu, dahulu. okey anak-anak yang di rumah dan calon-calon sekalian okey ada setengah pelajar yang menjawab soalan objektif dahulu so bila objektif dahulu kita telah pun, orang kata, membaca dan menjawab daripada bahagian pengajian kurang sampai tamadun. Mm -hmm. okay? Jadi, di situ maklumat kita telah pun, orang kata, dah bercampur aduk. Mm -hmm. Jadi, kita kena fokus ikut bidang iaitu kita buat jawapan subjektif dulu, merangka tadi itu. Mm -hmm. okay, jadi, kenapa kita buat rangka dulu? Kita dah baca buku banyak kali. Kita mm -hmm. dah menghafal dan sebagainya. Jadi, kita kena ingatan kita masih kuat. Basi ingat, oh ini page berapa? Oh ini muka berapa? Ini kat mana? Dia punya fakta di tu. Yeah. Okey, kemudian mengelakkan fakta hilang. Bila kita jawab soalan objektif itu, tu, ada 40 soalan, uh, so ada 20 soalan, mm -hmm. maka dia dia dah bercampur. Uh. Semua sekali kan. Yep. Jadi kita mengelakkan fakta hilang. Okay, kemudian memastikan jawapan kita okay, tepat dan berpadu dengan rangka jawapan yang tepat tadi tu. Mm -hmm. Okey, yeah. uh, lebih fokus dan sistematik dalam menjawablah. Jadi untuk cemerlang kita kena susun. Ya Akmal, kita bukan terus tiba-tiba cemerlang tidak tetapi pastinya orang yang nak cemerlang ni mula daripada yang susah dahulu. Ya. Okey, dan merancang kejayaan untuk cemerlang macam kita semualah dan insya-Allah. Okey, yang ketiga, menjawab menjawab arahan soalan yang tidak memerlukan huraian. Okey. Okey, iaitu senaraikan, nyatakan, tuliskan Apakah? Apakah? Okey, ini perkara yang mudahlah maksud dia. Mm -hmm. Maksud dia apa? Mesti jawapan tersebut ringkas dan padat. Iaitu satu isi satu markah. Contohnya lah Ustaz tanya mm -hmm. kepada mm -hmm. anak sekalian. Sebutkan dua syarat mentafsir Al-Quran. Mm -hmm. Okey, yang pertama, mahir ilmu nahu, mahir ilmu balaghah Tak perlu dihuraikan. Mm -hmm. Maknanya satu isi itu satu markah. Jadi anak-anak kena pastikan ingatlah ni senaraikan apa Afiq nyatakan, nyatakan. apa Akmal? Tuliskan. tuliskan dan apakah. Apakah. apakah itu simple just kita keluarkan balik uh -huh. apa yang kita dah hafal I see Okey sangat mudah. Baik. Okey. tulis okay. poin saja ustaz. Kan? Yes Satu, dua. apa hmm. jawapan. Jadi kita akan dapat markah full mark di situ. Tidak oh. perlu nak buat satu ayat yang panjang dan tak complicated perlu. untuk ta menerangkan. Ta tak perlu. Okey. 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 Okey, seterusnya Okey, seterusnya ialah yang keempat. Menjawab arahan soalan yang memerlukan huraian. Hurayan. Sebalik dari tadi kan. Okey, mm -hmm. pertama apa dia? Terangkan. Terangkan. Yang kedua? Jelaskan. Yang ketiga? Huraikan. Huraikan. Yang keempat? Bagaimanakah? Okay, yang kelima? Bincangkan. Terbaik. Jawapan yang mesti apa? Satu, satu fakta. fakta, satu Huraian. Huraian. Jawapan dalam fakta yang khusus, bukan hmm. yang umum. Apa yang umum? Soalan tiba-tiba uh, akan masuk ke dalam syurga. Contohnya, kan, itu umum. Hmm. Akan dibalas dengan syurga. Hmm. Akan dibalas dengan rakyat tak boleh. Itu umum. Kita nak khusus kepada soalan, khusus kepada bidang tersebut. Contohnya, ha, Ustaz. Contohnya ialah, hmm. apakah dia dua hikmah bermusafir, contohnya. Hmm. Hmm. Terangkan dia, dapat melihat kebesaran Allah agar kita ...tambah beriman kepadanya. Oh. Ha, di situ contohnya. Lah. Hmm. Jadi jawapan itu mesti ada fakta, ada Aduh. huraian. Aduh. Supaya dapat dua markah di situ. Okey, hmm. baik baik. Allah banyaknya input-input yang Ustaz uh, kongsikan kepada anda semua. Yang jadi ya. ha, mungkinlah ada kawan-kawan yang belum buka lagi ...menyaksikan sikit TV ini kan. Hmm. Baca orang sekarang, call mereka... suruh tengok di TV ini. Yeah, ha. okay. Dari sini dapat membantu anda untuk bagaimana strategi mengulang kaji bagi subjek yang kita bincangkan pada hari ini. Baiklah, ya. jadi sekarang kita nak rehat terlebih dahulu. Tapi kami nak pesan kepada anda yang di sekolah buat grup study ke apa-apa sahaja jangan lupa pelitup muka dan juga jaga jarak anda. Dan juga basuh tangan. Basuh tangan kawan. Basuh tangan dan juga alat bantuan kita lah sentiasa hand sanitizer. Sentiasa oh. bawa ke mana-mana. Ini -mana. -mana. right, mengira lah. semua yang selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. Pakai 20. ini 20. 20. Pakai ini. Pilihan di tangan anda. Jangan Leka dan Alpa. Kita belum menang. calon SPM bertemu lagi kita dalam road, road to success, success SPM 2020. Ah ha, mesti ada di kalangan anda yang dah bersedia, dah bersiap sedia, dah untuk pakai baju tempoh. sekolah. Ha, tapi <laughs> mungkin ada juga yang masih lagi keliru di mana ataupun sama lah. -sama ah sama-sama macam mana nak ulang kaji? Tiada panduan nak ulang kaji? Ya. Jangan jangan buang masa, teruskan bersama dengan kami di sini dalam Didik TV. Baik, kita ya. masih lagi bersama dengan Ustaz Nazom. Baik Ustaz Teruskan uh, sesi pembelajaran kita. Okey, terima kasih. Seterusnya untuk panduan yang kelima. Okey, iaitu kita baca arahan soalan hingga perkataan, perkataan yang ter terakhir. Yeah. Kenapa? Untuk mengelakkan kekeliruan dan kecuaian. Okey, yeah. okay, macam Hafiz Arman lah pernah tak keluar dewan, dewan periksa, mm -hmm. tengok jawapan, eh, kenapa cuai ni? Mm -hmm. Eh, kenapa salah ni? Padahal mudah. Pernah tak berlaku macam tu? Macam Betul? selalu je Ustaz. Ha, itulah. Maksud dia apa? Tak baca arah soalan hingga perkataan terakhir. Contohnya lah mungkin lah. Mm -hmm. Contoh mm -hmm. macam mana? Terangkan dua kesimpulan Al-Quran berbanding kitab sama yang lain. Mm -hmm. Bermaksud apa? Dia nak dua benda. Mm. Pertama, dua kesimpulan Al-Quran. Mm -hmm. Okey. Dia mesti ada perbandingan kitab samawi yang lain. Apa kitab samawi? Uh, kitab, sabur, uh, kitab. Ayat, hmm. Zabur. kitab, ha, kitab Zabur. Zabur. Taurat. Nah. Dan Injil, Injil. itu samawi. Isi. Jadi apa perbezaan dengan Quran? Contohnya Quran itu kekal hingga hari kiamat. Yeah. Yeah. Okey. Kemudian uh, untuk semua mak manusia. Mm. Tapi kitab terdahulu hanya untuk golongan ataupun kaum tertentu mm -hmm. dan orang kata tak kekal hingga hari kiamat. Yeah. Ha, sebab iduban dan sebagainya kan? Yeah. Okey. Jadi itu panduan yang kelima. So kenapa kena baca arahan hingga perkataan yang terakhir. Jadi anak-anak di rumah dan calon perisian sekalian jangan cuai. Okey, pastikan baca betul-betul, amati betul-betul apa kehendak soalan supaya tidak kita terkeliru atau tersalah ketika menjawab peperiksaan. Okey Afiq? Okey Ahmad Okey, seterusnya kita panduan yang ke-6. Okey, gariskan kehendak soalan. soalan. Macam mana? Sambil baca soalan, hmm. pegang pen. Hmm. Nyatakan dua kepentingan hmm. mendalami ilmu tafsir, tafsir kepada umat, umat Islam. Islam. Dua markah. So apa poin dia? Apa hmm. yang kita nak jawab? Dua kepentingan itu yang kita kena gariskan, okay. highlightkan. Okay? Mm -hmm. Tapi kalau periksa, kita garis sajalah sebab jelas. kita nampak benda apa yeah. yang kita nak jawabkan. So, contoh jawapan. Dua kepentingan ilmu tafsir ialah, okay, terus kepada poin dia. Yang pertama, mampu mentafsir, mentafsir Al-Quran dengan baik. Tepat sekali. Mm. Yang kedua. Dapat memantapkan akidah seseorang. Okay, mantap jawapan tersebut. Oh. Jadi memang dapat dua markah. Ini dah cukup dua ah, mata. dah cakap dua cukup. Sebab dia nyatakan saja. Kita akan, tadi kan dah bagi tahu hmm. nyatakan dia hanya satu fakta satu Huraian. Oh satu, oh, oh satu tak, ah, tak lah. perlu ah, Tak perlu huraian. Oh. Kalau huraian jelaskan hmm. tadi tu, hmm. Ha, huraian. Hmm. Ha, itu mesti nak ada huraian. Kalau hmm. macam ni tak, nyatakan sebut saja, hmm. senaraikan, tulis saja, itu saja. Okey. Hmm. Okay. Okay. Itu yang keenam. Panduan yang ketujuh. Hmm tulis jawapan lebih daripada yang diminta hmm, okey contoh contohnya. soalan okey cuba cekan, akmal nyatakan dua sebab al-Quran tidak dikumpulkan dalam satu mus mushaf mushaf ha? pada zaman Rasul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dua markah Soalan ini macam mudah, tetapi kadang-kadang, eh, apa ya? Kenapa ye? Ken? Sebabnya itu nama dia mungkin soalan kebat aras rendah. Dia nak kita berfikir, kenapa? Okey. Bila dua markah dekat sini, dia memerlukan dua jawapan. Sebab soalan apa? Nyatakan. Jadi kan, nyatakan tu dia nyatakan tu nak satu isi sahaja satu markah kan? So tulis lebih daripada dua. Contohlah pelajar tersebut jawab kerana sahabat kuat ingatan. Okey, kalau itu sebenarnya bukan jawapan. Jawapan yang salahlah. So, isuak warnakan. Okey, dua. Al-Quran masih diturunkan Betul. Jadi, penanda akan tanda ini pangkah dan ini right. Dapatlah satu per dua. Tapi, kalau Akmal ataupun Afiq dan anak di rumah sana berikan jawapan lebih. Contohnya, nombor tiga. Rasulullah SAW masih ada untuk dirujuk. Kemudian yang keempat. Tidak mendapat arahan daripada Rasulullah SAW. Allah, ya maka, penanda ya. akan buat apa? Dia akan tengok nombor tiga. Okay, dia akan tengok nombor empat. Hmm. Maka di situ dapat lagi markah penuh. Maksud hmm. dapat lagi lah. Ini dah salah. Ini betul kan? Hmm. Maka ini betul. Dapatlah dua per dua. Maka oh. penanda akan tanda sampai hujung. Sampai oh. betul tak? Ada pilihan lagi tak macam tu. Uh. Ustaz, dia ada had tak berapa? Contohlah, walaupun dia kata lebih daripada yang diminta. Hmm. Adakah hmm. hanya boleh macam okey tak boleh tulis daripada empat? Ataupun okay. enam. Kalau dua, kita bagi empat lah. Jangan Janganlah dua bagi sepuluh. Mm -hmm. Membuang waktu kita. Banyak lagi mm -hmm. yang mula jawabkan, Akmal. Mm -hmm. Jadi, yeah. jangan buang waktu. Tapi, orang kata adalah pilihan. Kalau misalnya salah, mm -hmm. ada lagi bawah dia. Mm -hmm. uh, Ini ialah orang kata cadangan supaya kita dapat markah Penuh Dua-dua, dua, walaupun mungkin kita tak yakin jawapan tersebut. Right. Sebab kita ada pilihan dia. Jadi sekiranya tidak yakin, lebihkanlah jawapan kita. Yes. Baik. Untuk subjek pendidikan Al-Quran dan Al-Sunnah. Al sebab apa? Penanda kita semua baik-baik. Yeah. Semua nak tolong kita. Jadi kita kena lebihkanlah supaya ada peluang. Ustaz ah. ke salah seorang yang penanda kertas periksaan? Tak tahulah. Ustaz pernah menjadi Di luar populasi? sana ramai kot. Bukan. Contohnya lah kan. Jadi ah. insyaAllah kita haraplah semua penanda baik-baik. Dan kenapa? Anak-anak bersedia dengan baik, maka kita dapatlah Markah yang baik juga insyaallah ah. right. okey seterusnya yang ke-8. Hmm. Hmm. Jangan hmm. jawab dalam payung yang sama. Jangan Tapi dalam bukan payung yang uh, warna hijau-warna hijau. Bukan hmm. macam itu. Hmm. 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 Maksud dia apa? Okey, tengok. Contoh soalan. Nyatakan kemujizatan aspek, aspek isi kandungan Al-Quran. Okey, contoh jawapan. Menceritakan sejarah dahulu hmm. dengan kisah tentang Nabi-Nabi itu. -Nabi sama tak dari segi maksud dia? Yeah. Menceritakan sejarah hmm. dahulu, kisah tentang Nabi. Sama tak? Sama. Okey, itu maksud dia dalam payung yang sama. Maksud dia apa? Jawapan ini dari tanda. Ini dia akan tanda. Oh, Sorry, Afiq. Okay, dia akan tanda dua kali kat situ. Maksudnya dah berulang jawapan. Mm. Okay. Ha, macam itulah. Sebab itu jangan jawab berulang tetapi kamu tukar ayat tukar saja. Tukar, ayat ha, macam jawapan tukar macam banyak kan? Uh -huh. tapi bila makan periksa, ha, jadi bila periksa, eh kenapa mm. kertas kita tebal contohnya kan? Atau banyak tapi nama makan sikit. Sebab jawapan kita itu berulang. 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 Jadi, anak-anak di rumah sana dan calon SPM, tolong berhati-hati. Jangan kita mengulang jawapan dengan orang kata ayat yang lain sahaja. Kerana apa? Pemeriksa memang hmm. ada skema pemarkahan. Hmm. Jadi, tak boleh tipulah. Memang dia akan tanda dua kali kerana berulang jawapan. Jadi berhati-hati ya, eh, Afik, dan juga Kemal. pastikan uh -huh. jawapan kita tu orang kata tepat dan berpandu dengan fakta yang tepat dan tidak berulang. Seterusnya ialah yang ke sembilan. Uh -huh. Okey, cuba bacakan Hafiq. Hendaklah mencirikan jawapan atau jawab dalam bentuk bernombor. Point, point. Yes, Maksudnya apa? Satu, dua, tiga, empat. Okey. Uh -huh. Contoh, jelaskan dua garis panduan Zaid bin Sabit dalam pembukuan Al Quran empat uh -huh. markah. Uh -huh. Okey, kenal tak siapa Zaid bin Sabit? Hmm. Ha, Zaid, Zaid. Dan Muzaid kenal tak lah Zaid ha, siapa? Okey, Zaid ialah sebenarnya seorang penghafaz Al-Quran pada zaman hmm. Rasulullah. Dan tokohnya juga merupakan orang yang menulis Al-Quran. Hmm. Ha, dia sebagai ketua dalam pembukuan Al-Quran. Jadi okey contoh, contoh jawapan. Zaid bin Sabit akan merujuk kepada Hafiz Al-Quran dan penulis Wahyu. Beliau juga akan bertanya kepada dua orang saksi yang adil untuk mengesahkannya. Hmm. Okey, anak-anak sekalian di rumah, jawapan ni betul tak? Betul, betul tetapi karangan jadi ya. benda tu panjang jadi lambat penanda untuk menanda kertas kita hmm. bila kita buat macam ni akmal dan juga apa ni afiq hmm. tengok eh dua garis panduan habis sabit clear isi soalan tu ada ya. lepas tu jawapan dia apa merujuk kepada hafiz al-Quran dan Al polisuhayu okey dah clear satu tanda kat situ hmm. setiap bait yang ditulis disaksikan oleh dua sasi yang adil jadi memang dia akan tanda tanda dapat markah yang baik di situ. Oh. Tapi sekiranya mereka menjawab secara bentuk karangan masih dikira masih dikira dapat markah juga. Ah. Cuma melambatkan. Ah. Tapi Akmal ah. kalau dah dibenarkan untuk kita jawab berbentuk point, mm -hmm. kenapa kita tak gunakan mm -hmm. je yes. Senang untuk calon, mm. senang untuk penanda, mm -hmm. maka bila penanda itu menanda dengan senang hati, markah pun akan baiklah. Baik. Ah, maka ah. maka penuh contohnya kan. Yeah. Jadi kita kena memudahkan penanda. Okey, ini adalah salah satu panduannya lah. Yes. Mm -hmm. Panduan seterusnya, Ustaz. Okey, nombor 10. Soalan bercirikan elemen kemahiran berfikir aras tinggi, KEBAT. Okey, mungkin kita dah dengar KEBAT. Okey. Mm -hmm. Jadi untuk mengenal KEBAT, cara mengenal elemen KEBAT empat markah ialah pertama, mesti ada stimulus. Apa dia stimulus? Mm -hmm. Berbentuk gambar contoh ada potongan ayat al-Quran terjemahan dia ya. ataupun matan hari dengan terjemahan dia ya. ataupun kan dia letakkan ayat al Quran ya. dengan maksud dan sebagainya itu semua ialah gambar bahawa itu soalan stimulus ya. kemudian soalan dimulakan dengan ramalkan, ramalkan. Ya. okey aras kanan aras tinggi ramalkan apa akan berlaku okey ya. seterusnya soalan ada perkataan berserta Rum rumusan, rumusan. okey mesti ada pernyataan tentang satu isu ya. okey jadi anak sekalian yang di rumah Okey, yang akan periksa pada tahun ini, perse ais 2020 kena pastikan kita memahami apakah dia stimulus. Contoh yeah. macam nombor 5, nombor 4 eh mesti ada penyataan, mungkin suasana sekarang suasana Covid, mm -hmm. mungkin bagi statistik contohnya kan, yeah. atau bagi graf dan sebagainya. Itu merupakan contoh ianya mungkin soalan KBAT iaitu mm -hmm. mesti empat markah dengan dibantu oleh elemen tadi tu. Okey, oh, okay. itu sebagai merangsang pelajar untuk Berfikir di luar kotak tentang mm -hmm. apa yang berlaku tadi itu. Okey, mm -hmm. cara menjawab untuk soalan kebat dicadangkan. Bukan wajib biar anak-anak sekalian dicadangkan. Kenapa dicadangkan? Supaya memudahkan penandaan. Mm -hmm. Kita bina kotak. Okey, satu kotak untuk fakta, satu kotak untuk huraian. Huraian ini biasanya dimulakan dengan kerana, agar, bagi, untuk, supaya. Ulang semula. Kerana, kerana agar, bagi, bagi, untuk, supaya. Untuk supaya. Kita mudah untuk menguraikan fakta di atas. Okey, seterusnya Kertas tiga dalil. Hmm. Dalil untuk al-Quran Sunnah ini ada beberapa uh, yang dibenarkan hmm. ataupun yang wajib kita jawab. Pertama ayat al-Quran. Apa contoh ayat al-Quran? Contohnya ialah hmm. akimus salah. Nah hmm. itu potongan. Okey, boleh juga gunakan terjemahan. Maksud ayat al-Quran adalah kamu mendirikan solat. Hmm. Maksud potongan dibenarkan dan juga maksud dia pun dibenarkan juga. Boleh ha, juga. Ah boleh juga. Okay. Dah dua kan? Okey. Kemudian potongan hadis. Contohnya kalau Rasulullah innamal a'malu binniat. Pendengar takrif hadis ni biasa je. Setiap amalan bergantung dengan niat kita. Okey. Jadi potongan tersebut boleh, terjemah pun boleh juga. Kemudian yang terakhir ialah perumpamaan dalam bahasa Arab. Okey, Hafiz suka bahasa Arab kan? Okey, jadi yang contoh contoh macam manjada wajada. Apa manjada wajada? Manjada wajada. Biar kita dengar kan. Mm -hmm. Siapa yang berusaha dia akan dapat. Mm -hmm. Itulah Itu ialah perumahan bahasa Boleh digunakan sebagai dalil kebat kita. Baik. Ah, ha, gitu. Kemudian yang keempat ialah kotak kepala kesimpulan. Kesimpulan. Mm. Yes, kesimpulan. Baru dia, akan dapat kat situ empat markah. Markah. Ah, itu untuk soalan kebat kita Jadi sebenarnya soalan kebat kita hmm. Fik, Akmal juga anak di rumah sana Sebenarnya mudah sahaja Yang penting kita faham rukun dia yep. Okey, iaitu fakta, huraian, dalil, rumusan Akan dapat empat markah Kalau tak dapat dalil pun kita, Anda katalah kita macam tak ingat Apa yang kita hafal selama ini hmm. Okey, fakta ada, huraian ada Rumusan tetap dapat tiga perempat Oh, ini oh, ah, still oh. dapat makan. Yes, ada penyelamat Yes, ha, ah, ada penyelamat. Jadi jangan kosongkan jawapan. Mm -hmm. Tak dapat tu kita cuba jawab. Mudah-mudahan ada markah. Di anak sekalian, kita kena pastikan jangan kosongkan kebat. Fikirlah dengan logik mm -hmm. yang sesuai dengan soalan, maka kita akan dapat markah. Ustaz, macam macam ah, yeah. macam Dali tu kan? Dia kita tahu banyak kan? Yes. Dali. Eh, mungkin okay. ustaz boleh bagi tips sedikitlah untuk mereka macam mana nak senang ingat ke ataupun mungkin hmm. ada dalil-dalil yang kalau ingat saja dari ini insya-Allah boleh dapat markah. Okey. Hmm. Sebenarnya untuk dalil kebat ni sebenarnya tak ada orang kata satu dalil boleh masuk untuk semua tidak ada. Hmm. Yeah. Dia mesti berkaitan dengan fakta. Contoh yeah. tadi tu kan dalam mendirikan solat. Okey hmm. di awal waktu mesti dalilnya aqimus solat dan dalam mengeluarkan zakat contohnya kan pada bulan Ramadan dalilnya waatu zakat jadi dalil tersebut dia mesti menepati kepada fakta tersebut atau menunjukkan fakta tersebut jadi setiap tajuk yang kita belajar sebenarnya Akmal uh -huh. memang ada hadis kan memang ada al-Quran jadi kita ambil potongan-potongan potongan yang mudah kita ingat Okay. Ha macam hadis ni kan inna malam aluminiat mm -hmm. boleh jadikan sebagai dalil an nazafatu minal iman boleh juga sebagai dalil sebenarnya kita dah belajar daripada form 1 sampai form 5 okey semua yang kita belajar tersebut boleh dijadikan sebagai dalil dalam kebat kita uh, pastikan berpandukan kepada soalan itulah yes. oh. jadi sekiranya kalau teringat uh, macam yang apa yang kita ingat hanya terjemahannya saja pun boleh juga boleh di sini uh -huh. tadi terjemahan potongan al-Quran dibenarkan terjemahan hadis pun dibenarkan jadi pilihan kita banyak insya Allah kita boleh jawab dengan baik sebab apa kita dah belajar di performa sama performa itu banyak kita dah fasmain cuma kadang kita lupa nak tak kat mana kan hmm. satu lagi hmm. boleh gunakan dalil daripada teks soalan tersebut. Hmm. Ha, jadi kita ambil potongan tersebut jadi sebagai dali, dibenarkan atau hmm, bol Boleh se, se uh, boleh dibenarkan oh, maksud dia terdapat okay. marka juga tapi bukan nak seling semua hadis sebut atau ayat Quran sebut uh -huh. hanya potongan yang orang kata yang berkaitan saja yang penting cuba jawab jangan uh -huh. kosong jadi uh, kita akan berehat terlebih dahulu kita jumpa lagi selepas ini Uh, boleh, boleh ya? rehat dulu kan? Boleh. Okey, alright. Okay, jadi kita jumpa lagi jangan ke mana-mana. Selepas ini semuanya dalam road, road to success SPM 2020. 2020. Ingat, kita jaga kita. Oh. Awak janganlah duduk seorang diri macam tu. Jadikan PKP ini peluang untuk rapatkan balik hubungan. Telefon kawan-kawan, tanya khabar. Kalau ada masalah, jangan pendam. Kongsikan, minta bantuan. Kesihatan mental juga sangat penting untuk kita jaga tambah lagi dengan situasi COVID-19 ini. Amalkan 3W, wash, wear and wine dan elakkan 3S. Tempat sesak, kawasan sempit dan sembang dekat-dekat kekalkan kecekasan dan jaga kesihatan anda. Sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baharu bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Road to Success SPM 2020 kembali lagi bersama saya, Akmal Nazri dan juga saya, Afiq Syazwan dalam Road to Success SPM 2020. 2020. Ha, Afiq, sekarang ini kita berada di mata pelajaran Al-Quran dan juga Al-Sunnah bersama hmm. dengan Ustaz Nazom lagi. Ustaz kita dah tengok dah kan panduan menjawab bagi kertas ya. ini yang terakhir ya. tadi kita dapat tengok soalan bercirikan elemen kemahiran berfikir aras tinggi dan saya pasti ada lagi panduan-panduan yang lain untuk calon-calon SPM ini mendapat markah cemerlang. Yes. Ya. ya. Okay. contoh cara menjawab soalan yang mengandungi elemen kebat. Bagaimana kita mm. nak jawab? Kita dah terangkan tadi. Okey, pertama sekali ada apa? Ah, ada gambar. Gambar ialah termasuk apa? Stimulus. Okey, untuk kebat ni, Ustaz suka mengingatkanlah kepada semua pelajar di sana, kita kena mendalami tentang gambar ni kita ibaratkan macam di dalam gambar tersebut, iaitu apa dia? Ponting sekolah. Okey, jadi soalan dia Ramalkan apakah yang akan terjadi kepada murid-murid sekolah sekiranya budaya dalam gambar di atas tidak ben, tidak dibendung. empat markah. Okey, anak-anak sekalian yang berada di rumah dan juga uh, semua sekali calon periksaan, Okay kita kena fahamkan kepada situasi stimulus tersebut supaya kita merangsang otak kita mindah kita untuk berfikir di luar kotak bagaimana kita nak menjawab soalan kebab tersebut pertama confirm kebab sebab apa ada perkataan ramalkan okey so bila kita ramalkan eh apa berlaku eh okey tengok apakah yang akan terjadi Maksudnya dia apa bila kita melepak ponting sekolah apa begini -ber kita pasti perkara negatif betul tak hmm. tertinggal pelajaran contohnya gagalan pelajaran maksud benda yang negatif so bila negatif apa jawapan dia Berkara. Fakta dia. Fakta dia apa? Fakta dia Perkara. mudah terpengaruh oh, dengan gejala, gejala negatif. negatif. Okey, sebelum kepada fakta, Ustaz minta kepada semua calon uh -huh. untuk meletakkan mukadimah kepada jawapan oh, tersebut itu jadi perkara yang akan, akan terjadi ya ah, yes best izinkan saya untuk bertanya adakah okay. uh, bagi soalan ini uh, uh -huh. dia akan meletakkan gambar-gambar masa-masa remaja ataupun tidak semestinya tidak semestinya macam sekarang ini mungkin terlibat kepada suasana semasa kita covid contoh kan pandemik ini, kan? Uh, pandemik ini. Uh -huh. dia bagi statistik gambar dan sebagainya so kita kena uh -huh. fikir Okay? Oh. Supaya mereka okay. ini, pelajar-pelajar ini dapat berfikir di luar kotak. Ada lagi okay. satu juga Ustaz. Kalau macam uh, soalan untuk subjek Al-Quran dan Al-Sunnah ini, dia yeah. lebih kepada untuk kita menjawab dalam berbentuk jawi ataupun rumi. Okay. Sebenarnya. Subjek Al-Quran Sunnah wajib jawab tulisan jawi. Hmm. Ha, jadi uh, yang penting ada bunyi, dapat difahami, dapat markah. Yeah. Yang penting fakta kita mesti Betul. Kenapa? Yeah. Kita dah baca buku, kita mm -hmm. dah tahu apa yang dibaca sebenarnya, mm -hmm. kita keluarkan balik dalam tulisan Jawi, wajib Memang arahan soalan mm. macam tu. Wajib dalam tulisan Jawi. Yeah. Okey, uh, Akmal dengan Afiq sama semula. Okay. Tadi kita ada Boleh? empat empat rukun tadi kan yeah. untuk kebah kita ada fakta, ada huraian, ada dalil, yeah. ada rumusan. rumusan. Tengok fakta dia, mudah terpengaruh dengan gejala negatif. Yeah. Mm -hmm. Huraian dia Okey seperti menagih dadah menyebabkan gagal dalam pelajaran. pelajaran. So dia menguatkan menyokong kepada fakta betul tak? Ya. Okey dalil dia firman Allah Subhanahu Wa Taala apa dia? Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Okey dalil ini dan janganlah kamu dengan tangan kamu itu membawa kepada kehancuran. Bila kita merukuk, is lama kita akan hancur kan. Ya. Jadi kat situ kedahlah dengan fakta. So dia menyokong kepada fakta. Rumusan dia murid-murid hendaklah menjauhi sifat negatif agar hidup berjaya di dunia dan di akhirat. So ya. cantik jawapan tersebut mm -hmm. dapat 4/4 markah. Oh, ha, macam muda, tu. Mudah sebenarnya. Sangat ya. mudah. Yang penting rukun ni cukup. Ah, ha, empat rukun tu mesti ada. Mm -hmm. Okey, usah nak ulang semula tadi tentang dalil tadi kan. Mm -hmm. Astiqamah juga anak, anak di rumah sana. Untuk dalil tadi kita ada boleh gunakan potongan ayat al-Quran betul kan? ataupun terjemahan mm -hmm. ataupun potongan hadis ataupun terjemahan okey ataupun menggunakan perumpamaan dalam bahasa Arab ah, ah, ah. jadi kita boleh gunakan sebagai dalil kita yang penting anak-anak sekalian cuba jawab dengan yang terbaik kalau macam dalil tulah yes, mungkin saya. ada juga setengah pelajar yang sukar untuk mengingati dalil macam ha. mana ada tak tips daripada ustaz sendiri? okey untuk dalil hmm. kita kena tengok tajuk pengajian hadis hmm. hadisan kita hafal tu kita ingat dia punya orang kata yang asas-asas hmm. ataupun yang permulaan-permulaan hmm. ha, jadi macam inamal al kita hmm. kena ingat nikmatani marbun fi makasir minanas kita kena ingat maksud dia benda-benda yang kita belajar dan kita ambil potongan yang mudah dan insyaallah guru-guru di uh, di sekolah masing-masing sebenarnya telah memberikan kepada anak sekalian panduan-panduan yang mungkin boleh membantu Okey, ada dari dari kebat yang boleh dihafal dan sebagainya yang boleh digunakan dengan sebab yang mungkin. Jadi cubalah sebaik mungkin menghafal uh, dari -dari tersebut untuk digunakan dalam Dalil Kaibat tersebut Tapi ingat Walaupun tak dapat jawab Jangan risau Kita ada beram -beram beramakah tadi? Lim, tiga, tiga, markah. tiga markah sebab kita ada fakta betul mm -hmm. kita ada huraian kita ada rumusan mm -hmm. yang penting kita cuba jawab okey okay. ustaz macam dari itu panjang mana yang seharusnya kena tulis tu okey dia sebenarnya hanya potongan saja bukan sahaja. semua okay. bukan panjang Baik. tak nak oh. okey untuk pelajar-pelajar di sekolah tafiz yang menghafal Quran kadang-kadang hmm. dia bagi dalil yang panjang pernah ustaz hmm. pernah memang menanda dan pernah nampak tapi sebenarnya tak perlukan panjang hmm. yang penting oh, okay. kena dengan dalil tersebut dengan fakta tersebut. Hmm. Ha jadi bila kena tak perlu panjang, cukup pendek saja yang penting menyokong kepada fakta yang diberikan oleh calon tersebut dalam menjawab. Ah. Okey okey, okay. jadi seterusnya kita yang ke-11 boleh? Seterusya. Okey. Okay. Mesti tulis nombor soalan, okay. ada isi soalan, soalan dan, jawapan dan jawapan dalam lengkap. lengkap. Kenapa saya kata macam tu? Uh -huh, ada segelintir pelajar yang menjawab tiba-tiba jawapan je keluar. No? Oh, ada juga. Hmm. Ada, ada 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 kan? Pernah kan? Cik? pernah tak? <laughs> jadi bila menanda kadang-kadang eh, ini soalan mana eh? Uh -huh. Marka. jadi bila dah macam tu uh -huh. menyukarkan penandaan. Oh. Ha, okay. jadi kena ingat eh mesti ada nombor soalan. Okey, contoh soalan nombor soalan nombor dua. Satu roman nyatakan dua hikmah pengharaman zina. Okey, contoh jawapan soalan nombor dua, Tu mesti ada. Satu roman mesti ada. Dua hikmah pengharaman zina mesti ada. Bagi tu isi soalan mesti ada ya. dan jawapan yang lengkap. Jadi bila penanda menanda kertas kita anak-anak sekalian, maka mudah untuk ditanda. Kemudian tidak menyukarkan penandaan dalam bentuk nombor apa tadi? Cepat untuk ditanda. Itu semua elemen-elemen yang membantu markah kita dapat markah yang cemerlang. cemerlang. Ah ha, sebab menepati kriteria, semua ada. Yeah. Bila ya. semua ada, perfect. Perfect ya. markah mesti baik. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Eh, Susah kalah ustaz okay. ni bagi penerangan lengkap. Yang penting jelas supaya hmm. tak melakukan kecuaian 12. Bagi soalan perbezaan nyatakan dengan jelas perbezaan dia. Okey, contoh soalan baca graf. Contoh soalan. Yes. Jelaskan perbezaan di antara ayat makiyah dan ayat madaniyah. Okey, ada dua benda kat situ. Okey, Ahmad, yep. pertama makiyah, kedua madaniyah. Okey, mesti buat kotak. Satu makiyah, satu madaniyah. Hmm. Ayatnya pendek. Mesti berlawanan dengan sebelah dia. Ayatnya, dia panjang. panjang. Nombor dua, menggunakan lafaz. Wahai, wahai manusia, manusia ataupun hmm. Ya Ayuhanas. Lawan dia menggunakan lafaz. Wahai orang yang beriman. Hmm. Ya Ayuhan Lazina'a manu. No. Okey, nampak eh? Mesti buat kotak bandingkan. Di antara hmm. dua tu mesti ada perbezaan. Hmm. Okey, seterusnya. Yang ke-13. Tulis markah pada setiap anak soalan. Ha, huh? Tulis markah. Okey, tengok soalan contoh. Yeah, yeah. Berikan dua nama lain bagi ilmu hadis dirayah. Hmm. Okay. Dua markah. Okey. Mm. Dua nama lain bagi ilmu hadis dirayah ialah dua markah. Yang merah tu masuk dia di hujung soalan yang awak tulis tu mesti ada markah. 2M mm. ataupun 4M ataupun 4M. Jadi, penanda tahu markah situ ialah dua markah. Oh. Maksud dia akan usah kata apa? Angkat isi soalan sikit. kan. Okay. Okay. Yeah. Dua nama lain Dua markah di hujung soalan tersebut. Jadi, penanda tahu markah inilah dua. Sebab kita It, uh, jawab di atas uh, kertas yes, kajang, kan? Yes. Jadi, membuatkan... bila ada markah, Fik dan Akmal, hmm. kita dapat lihat markah kita dua. Ha. Markah kita empat, empat. Oh, cukup markah kita. Yeah. Ha. Oh, Memudahkan ye. penanda dan pelajar untuk semak. Adakah hmm. kecuaian berlaku atau tidak? Tertinggal atau tidak? Soalan sebagainya. Hmm. So, hmm. itu mengapa tulis markah. Tetapi Aa. yang uh, me, apa menulis markah pada setiap anak soalan ini ini telah diterangkan uh, oleh cikgu-cikgu nya sewaktu di kelas lah kan. Aa, tidak semua guru menerangkannya. Oh, Inilah okay. tips yang rahsia daripada ustaz. Ah jadi pun saya pun baru dengar sebenarnya yeah, ustaz. Dulu tak pernah buat kan? Tak, tak pernah. Okey boleh, boleh ditanyalah markah periksa berapa ni untuk pendekat Islam <laughs> atau berkurang sunnah. Aa, Aa. Aa. jadi bila ada markah uh, fi dakma dan juga <laughs> anak di rumah maka sebenarnya memudahkan penandaan hmm. dan juga kita boleh cek cukup hmm. tak kadang-kadang kita tertinggal dua orang atau tiga masa kita cuai. Hmm. Yeah. Ha, tak ada markah. Oh, okay. Jadi eh, macam penuh. Rupanya tertinggal anak soalan di situ. Okey, okay, seterusnya yang ke-14, manfaatkan kertas, kertas jawapan. jawapan. Kita akan dapat test pad hmm. ataupun kita akan dapat buklet. Hmm. Okey. Okey, nombor satu. Setiap soalan besar jawab pada selai kertas depan dan belakang. belakang. Kita bayangkan satu helai test pad. Hmm. Ada dua muka betul? Hmm. Muka satu lagi untuk soalan bahagian A bahagian A 10 markah. Mm So kita tulis markah tadi 2 4 4 10 mm bahagian ya. A. Belakang dia pula bahagian B mm -hmm. 2 4 4. So satu lain bersamaan 20 markah. Boleh bayangkan tak? Jadi benda tu memang mudah untuk dikira dan pelajar pun tahu satu page itu bersamaan 10 markah. Mm. Oh, Okey, oh. boleh right, eh? Right. Okey, mulakan soalan baru pada helai kertas yang baru. Mm. Untuk soalan nombor 2 tadi tu, mm helaian -hmm. baru. Soalan nombor 3, helaian baru. Soalan 4, helaian baru. baru. Okey, jadi ada empat helai. Okey. Selangkan dua ataupun tiga, tiga garis, garis, bagi jawapan seterusnya. Satu Roman dah berjawab. jawab. Hmm. Nak pergi kepada dua Roman. Ya. Yeah. Okey. Mesti selangkan dua ataupun tiga. Kadang-kadang hmm. kita pernah orang kata lupa jawapan. Yeah. Ataupun nak tambah jawapan. Pernah tak buat? Uh, ustaz, jawapan ni pada uh, jawapan ni pada muka surat akhir sekali hmm. uh, ataupun akhir sekali, ustaz ni jawapan untuk soalan tiga Roman. Ya, yeah, saya pernah tinggalkan nota macam tu. Akhirnya penanda akan geram. Macam mana ni? Okey, uh -oh. kerana kecuaian pelajar. kadang kadang hmm. kita dah tanda semua tiba-tiba ustaz ini belum tanda lagi. Kerana apa? Kecuaian itu berlaku di yeah. sebagai pelajar itu. Yeah. Jadi, yeah. orang kata menyukarkan penandaan, melambatkan penandaan hmm. sebagainya. Ah hmm. uh, itu kenapa mesti selangkan dua atau tiga garis sila tambah jawapan dekat situ kalau nak tambah lagi kan yeah. sebab ada ruang lagi okey yang keempat setiap pelajar menjawab dalam empat helai kertas jawapan depan dan 16. belakang bila empat helai hmm. bersamaan 80 markah boleh ingat tak okey 20 20 20, 20 20 20 20 tambah objektif 20, 20. betul hmm. so ada lima soalan besar yang kita kena jawab hmm. soalan anak sekalian kita kurah sunnah ada bersamaan 100 markah daripada markah tadi itulah. Mm -hmm. Okey, seterusnya ialah akhir sekali ialah pesanan akhir menjelang peperiksaan. Mm. Yang pertama, okey. Hafal nota ringkas, dua isi setiap subtopik. Yes, tajuk dah terangkan tadi itu. Hmm. Tinggal hafal saja. Okey, nombor dua. Buat latih tubi soalan-soalan SPM lepas dan soalan percubaan. Yes, ha. kita kena cuba latih tubi supaya terus cemerlang dan mantap. Buat lagi banyak dia. Yes, hmm. lagi banyak kita berlatihan, hmm. lagi cepat, lagi banyak kita akan menghafal fakta-fakta untuk periksa sebenar. Kan? Okey, nombor tiga. Susun so, jadual, laksanakan dan manfaatkan masa. Ya, yeah, jangan buat... Jadual tapi tak laksanakan. Rugi kita. <laughs> yeah. Okey, nombor empat. Jaga kesihatan rohani dan jasmani. Ya, yeah, solat like, kena jaga. Baik. Baca Quran kena jaga dan uh -huh. sebagainya. Okey, seterusnya. Yeah. Hormati ibu bapa dan guru bagi mencari keberkatan. Ya, yeah, kita kena hormat mereka. Kenapa? Mereka hmm. telah mengajar kita. Ibu daripada kecil sampai besar, guru kita dari 4 sampai form 5 dan sebagainya. Hmm. Hormat kepada mereka untuk keberkatan ilmu kita. Okay. Seterusnya. Jangan tinggal solat. Yeah, itu kunci solat kejayaan. Taubat. Nanti dulu. Tengok-tengok, oh. Suhaib. Kunci oh. kejayaan kita. Oh, kunci dulu. Yes, kunci hmm. kejayaan ialah dengan hmm. mendidikan solat. Kemudian solat yang wajib kita buat ditambah dengan solat taubat dan solat hajat. Ya Allah, berikan kerjaan kepada kami, kepada hmm. aku dan sebagainya baik. untuk kita dapat yang cemerlang dalam hidup kita. Hmm. Seterusnya, banyakkan membaca al-Quran dan berdoa. Yes, dan seterusnya jaga, jaga pemakanan, pemakanan dan buat baik pada semua orang. Yes, bila kita lapang hati kita, insya-Allah kita periksa dengan hati yang lapang, insya-Allah jawapan kita pun akan cemerlang. Ya. Yep. Insya-Allah. Yes. Itulah dia komplit. Dah ada dah pesanan akhir daripada Ustaz kita. Short and sweet dia bagi dalam <laughs> satu slide. Orang jadi dengan diharapkan apa segala input yang diberikan kepada anda semua. Yeah. Anda dapat menjawab dengan cemerlang. Apa-apa pun usaha perlu disertakan dengan tawakal. Betul Ustaz ya? Betul. Baik. InsyaAllah anda akan memperolehi keputusan yang cemerlang. Itulah dia semoga tips dan juga panduan yang diberikan Ustaz pada hari ini dapat memberi bantuan untuk anda semua. Dan terima kasih kepada Ustaz Nazam sekali lagi. Sama-sama. Alright, nampaknya Nafiq. Yeah. Untuk uh, subjek ini kita pun dah sampai di penghujungnya tapi kepada anda semua eh kita ada banyak lagi subjek untuk kita buat revision kan Nafiq eh. Betul. Dan siapakah guru yang akan mengajar anda semua dan apa pula subjek selepas ini kita jumpa lagi di episod seterusnya semuanya dalam Road to Success Abang. SPM. 2020 tapi ingat Aha. kita belum menang jaga diri yes. jaga SOP jaga jarak mm -hmm. jangan lupa pelitup muka dan juga hand sanitizer kita jumpa lagi di episod seterusnya semuanya dalam road to success SPM 2020, 2020. 2020. terima kasih Ustaz. assalamualaikum sama-sama okay, minta Thanks. banyak